Nak buka soalan tadi. Tapi dah komen yang ni. Ada soalan tak? Ha, boleh dah. Pukul 9 kita berhenti lah. 5 minit. Ha, saya jawab insyaAllah. Apa soalannya? Aha. Bab semayang. Ha? Bismillah. Tak faham tu. Apa maksud tu? Maksudnya semayang pikiran pusing-pusing. Aha, so macam mana nak jawab dia? Ha. Ha, dia sebenarnya ibadah kita ni termasuk sembahyang, lagi sempurna kita buat, lagilah dia bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, macam mana nak sempurna tu? Ha, sempurna tu sembahyang umpamanya sempurna dalamannya dan sempurna lah luarannya. Ha, nak khusyuk saja, noh, daripada kita ambil wuduk lagi nak perfect tu. Kan? Idza qama hadukum ila salat falyatawadda wal yuhsinul wudu. Itu adalah perkara mula-mula sekali yang dititik beratkan bila kita nak semayang. Wuduk tu. Kalau nak ikut sebelum wuduk ada lagi. Apa dia? Ha, masuk kotor hajat tu. Kita istinjak tu betul tak betul? Kan? Ha. Tapi tak apalah. Kerana banyak ada di Nabi SAW. Bila sebut semayang, dia mula dengan wuduk. Ha. Bila kamu nak semayang, wuduk, sempurnakan wuduk. Bila kamu nak semayang, wuduk, sempurnakan wuduk. Ha. Itu nombor satu. Wuduk disempurnakan. Macam mana nak sempurnakan wuduk? Wuduk macam Nabi wuduk lah. Macam mana nak wuduk macam Nabi wuduk? Belajar lah. Kan? Ha. Lepas tu, ha, baru cerita bab semayang. Cara nak pergi ke semayang juga. Juga satu perkara yang penting. Sebab tu dalam buku-buku muktamad mazhab Syafi'i, sunat semayang ni ada tiga. Pertama, sunat sebelum semayang. Sunat sebelum semayang, hak utama dua. Pertama, menyempurnakan wuduk. Kedua, ialah berjalan ke tempat solat dengan tenang. Ha, itu pun juga cuman kepada marking kita dalam semayang tau. Bukan semayang tu sendiri. Before lagi. Wuduk tu. Lepas tu, macam mana kita pergi kepada semayang? Kita ada buat benda tak baik kat di tengah-tengah itu? Kan? Ha? Ha. Hatta daripada rumah kita lagi nak mari sembahyang. Kat tengah jalan tu ada buat benda yang ni. Idza kharaja ahadukum ila salat fahuwa fi salatin hatta yarji. Nabi kata bila kamu datang kepada sembahyang, kamu sudah berada dalam sembahyang sampai kamu balik. Fala yaqul hakaza wa shabbaka baina asaib asabi. Ini, yakni Nabi tunjuk macam ni. Tasbih, tangan. Kita buat begini. Makruh bila kita menuju kepada semayang sementara sekali ketika dalam semayang. Ulama kata pasal apa? Makruh, sia-sia. Dia kata benda sia-sia buat macam ni. Sementara dia mirip kepada ibadah orang-orang Yahudi di mana mereka tasbih kul yadai. Mereka buat ibadah sambil tasbih yadai. Ha. Jadi itu semua menyumbang kepada skor atau marking kita dalam semayang. Bukan daripada akad takbir tu. Ha, daripada awal lagi. Ha. Mendatangi semayang dengan cara yang paling bagus. Di tengah-tengah tu kita tak buat benda merepek, tak bercakap benda merepek, ni nak mari semayang. Sembang pula. Sembang pula benda tak merepek-repek. Macam mana semayang tu yang tak khusyuk tu? Ha, mari semayang. Berlari-lari dalam semayang. Kan? Kunna nusalli ma'a Rasulillah, isma'a jalabatar rijal, falamma salla qala, ma sya'nukum? Ya Rasulullah, kunna nas'a ila salah, la taf'alu. Idza ata hadukum ila salat, ha, Nabi kata falyatiha bi sakinati wa waqar, ma adraktum fa atimmu wa ma fat ma adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu. Ha, kata Abi Qatadah, kami tengah semayang lah saya Muslim, tiba-tiba Nabi dengar suara orang berlari. Bila dah habis semayang, Nabi terus berpaling kepada sahabatnya, tanya, eh tadi pasal apa bising-bising? Sahabat kata, kami berlari kepada semayang laju-laju. Nabi kata, janganlah macam tu. Bila kamu nak mendatangi solat, datanglah dengan tenang. Ha. Pasal apa macam tu? Sebab cara kita mendatangi solat pun bukan hanya boleh menyebabkan semayang kita tu
ada value lah. Ha, dia suruh khusyuknya, ha, macam tu. Lepas tu, kalau semayang berjemaah, soft tu sendiri. Kan? Aqimu sufufakum hazu bainal manaqib wasadul khalal la tazaru furujatis lisyayatin. Ha, Nabi kata bila kamu semayang, rapatkan soft, jangan biar lubang-lubang untuk syaitan. Ha, pasal apa? Pasal syaitan ganggu, tak khusyuk. Ha, jadi banyak sebab tu, bang, nak cakap ni. Ha. Daripada awal sampailah akhir. Ha, nampak? Jadi semua menyumbang kepada kesempurnaan semayang. Ha, zahirnya, hukum-hukum tu lah. Dan dalamannya khusyuk kita lah. Ha, di mana cara nak khusyuk tu, kita sempurnakan yang tadi, kemudian bacaan kita, kita menghayatinya. Kan? Kemudian cuba fokus lah. Cuba fokus. Ha, baru boleh menghasilkan khusyuk. Ha, pasal bila kita duduk layan, ataupun kita duduk, jadi tak sempurna lah. Ha. Nampak? Kata Uthman bin Affan dan saya Muslim, qala Nabi SAW, man tawadda' nahwa wudu'i hadza summa salla rak'atain la yuhaddis fihi nafsah fihi ma nafsah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa-siapa yang wuduk macam aku wuduk, kemudian dia semayang, dia tidak bercakap-cakap dengan dirinya, mana dia tak layaklah kepala otak dia tu. Maka bila dia semayang dua rakaat dengan demikian, akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Nampak? Jadi kena cubalah sebaik mungkin untuk khusyuk tu. Tapi nak cakap makin dapat berapa, saya pun tak tahu. Tapi semakin bagus, semakin kita dapat pahala yang lebih lah. Bila semakin kurang, semakin kurang lah. Kan? Pasal kita pun tidak tahu sebenarnya. Melainkan kita cuma boleh belajar, boleh itulah. Boleh? Dah lah tu, pukul 9 janji tadi. Aku lukali azar, saya